bapak kau beli tu? Tak tahu. Dia kata masa depan. Pak Din buat satu pertunjukan baru. Halim akan datang sokong juga. Cerita macam mana kat sebuah kampung tu, benda-benda moden melayang masuk kampung tu. Teknologi. Ha. Dia melayang di atas angkasa dan masuk ke sini. Ayah, ada orang dalam kotak. Wayang boleh, Pak Din. Hanya ada bayang saja kan? Buat apa kau nak rosakkan budaya kampung ni? Budaya apa? Wayang kulit Pak Din? Yalah. Kalau Pak Din tak nak terima, Pak Din degil lah.